Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke episod 13 Satu Nyawa. Okay, anak-anak muda. So, kita seperti mana kita last-last kat sini kan, kita rating apa dengan Johnny. So, sekejap, kenapa ada kepala ulala kat belakang oh? Tuk tak, aku tak faham kenapa ada kepala ulala kat situ. Ni Johnny ni. So korang tahulah ni tempat Johnny kan, nampak ni ha. Apa dia buat kat sini pun tak tahulah. Ha, sampai terbuka kat atas ni. Ya Allah. Macam-macam. So yes. Update. Macam mereka kata last time kan kita orang nak apa, Meera nak buat macam building apa semua kan. So structure tu dah siap. So tak apa, sekejap lagi mereka akan tunjuk. Tapi nampak ni nether portal kita orang. Ni nether portal kita orang eh. Besar macam TV 20 inci bab kata Johnny masa tu. Ha, ambil kau. And yes, jom kita tunjuk tempat Meera sekarang yang baru. Tada. Nampak tak? Cantik tak you all? Rumah I all. Ha, ambil kau 360 view. Yes, inilah dia rumah yang Meera baru buat. Kalau tanya kenapa banyak sangat torch ni, suka hatilah sebab hari tu nak spam saja kan. And yes, jom kita pergi sedikit touring kepada rumah kita. Okay, so basically kita datang sini. Assalamualaikum, buka pintu masuk. Yes, kita ada macam pool kat sini sikit. Boleh berenang-renang you all. Ha, berenang-renang. Okay, tutup pintu jap. Kemudian ni kita rumah ni basically ada 1, 2, 3, 4 ikut tingkat saja tak silap kan. So ni tingkat bawah sekali. So kosong lagi lah, Meera tak ada buat apa-apa sangat lagi lah. So yes, I've transferred some of my pets kat sini. Kita ada beberapa, tapi sebenarnya nak fikir nak penuhkan je lah kayu-kayu ni dengan all of my pets. So it becomes wall of pets. Okay, wall of pets. Katik-katik kat sini, my futon. And yes, ni basically tingkat bawah ni tak prepare apa-apa sangat lagi lah. Alright, so seterusnya jom kita naik tingkat atas. Allah, berenang dulu. Okay, kat atas ni ada macam garden gitu you all. Garden. Kubur-kubur I all dah bawa kat sini. Nampak kubur. Tu dia. And then yes, pintu ni sebenarnya ikutkan dia orang kata pintu macam pintu kayu. But then I prefer to have this macam soji door. So kita akan guna soji door ni lah sebab Meera memang masuk ke pintu ni. So masuk dalam, yes, ni kosong, tak apa lagi sebab Meera tak habis deko apa-apa semua lagi apa-apa. So ada lift, sebab ada lift nak naik ataupun nak naik tangga ni pun boleh jugalah. Okay, so kalau kita naik tangga, yes, selamat datang ke tingkat atas. Dekat sini kita ada storage, macam storage lah, storage working area, orang kata working area sebab apa ni. Tamak sampai 3 crafting table kau ada ha. And then yes, barang-barang ada yang Meera dah bawa, ada yang belum bawa lagi. And look at that. Time Fluffy nak mampus lah, biar dia tu. And then of course, Girl Avengers ada kat sini juga. Poster cantik kat situ. And then oh yes, kat sini pun ada satu lagi. Look at that, the powerful and awesome Meera. Maimunah is back. Kat sini tak ada lagi. So yes. And then kat sini ada lift tadi kan, so kita naik satu lagi. Ni tingkat atas sekali. Ni memang storage lah. Ni memang storage area lah. Tapi tak banyak sangat pun. Just barang-barang sikit-sikit. You know this and that. Lepas tu nampaklah ruang kat luar tu sikit kan. Macam cantik. So boleh turun sampai ke bawah sini. Basically itulah dia rumah saya. Ya tuan-tuan dan perempuan. Simple je. Kalau Johnny kata ni, ni bukan last season punya rumah ke tak? Ni upgraded version. Okay, of my rumah. Upgraded version lah sangat. Tapi tak apa lah. I mean, it's cantik. It's very nice. Very. I feel. More alive. And tak terasa suffocated sangat macam duduk dalam castle. Macam rasa saya duduk dalam castle macam rasa sesak sikit lah. So yeah, I decided to build my own. And I'm proud of it. Looks super nice. Itu kot pun sebenarnya tak siap lagi ni. Maybe depan ni nanti nak tambah sikit lagi. Macam you know, tanaman-tanaman area ni kan, saja nampak penuh sikit rumah ni kan. So itulah dia update untuk rumah kita yang terbaru ni ha. So, plan Meera untuk hari ni sebenarnya nak pergi reading. Sebab nampak kasa depan tu.
Mereka tak puas hati sebab dalam tu still ada macam benda-benda lagi kat dalam tu. So Ancient War Fest tak ada kat dalam tu lagi. So kita akan pergi ke sana. Tapi kita nak bawa pet kita. Mana pet? Oh ni. So akan bawa ayam golem untuk pertahanan diri. Kita bawa pixie untuk ni. Ya kot, boleh aku bawa pixie untuk double EXP. Bawa lupet je. Bawa je lah. Sebab kita nak guna ni. Kita guna dua ni je. So macam, I know, senang je. Tak ada masalah. And then of course kita kena bawa ocelot pet kita dan juga chicken pet kita untuk permudahkan keadaan. Jom kita terangkan. Semak lah hujan ni. Oh. Can only sleep at night. I thought it was night time. But that's okay. Never mind. Alright. So kita tak nak lengahkan masa. Kita akan terus saja pergi ke castle tersebut. And dalam server sekarang ni ada Malul dengan Meera je. Tapi Malul kat Discord atas lah. So Meera kat bawah ni just, you know, doing all this recording and stuff. And I'm just gonna go for a solo raid because I want my EXP. Because why? Because I can. Here you go. Hi. Lagi? Kau? Jangan. Aduh. Kau serius nak kejar aku? Kau mampus kena ke... Tak dapat. Tak kena dia. Ow. Okay, patah balik. Kita terlupa nak ambil cheese. Kita dah ada Ring of Odin kan. So make sure kita ada... Kita pergunakan dengan sebaik mungkin eh. Okay. Cheese. Instant health. YOLO. Buka ayam golem pet. Alright, let's go. Sama balik. Okay, kita akan mula dengan luar lah kot eh. Ni dia nampak. Takpelah, bunuh je lah kuda-kuda tu. Dia muncul, kita bunuh. Ding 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 ding. Jambu, jangan kacau. Okay, tak apa. Kita penuhkan je dulu semua ni. So that senang untuk kita. No. Supaya tak ada kutip terlalu banyak sangat sampah. And. Alright, tak apa. Kita ke tepi dulu, ke tepi. Lalu ke tepi. Assalamualaikum. Tak ada orang ke? Ada. Apa pun tak ada? Ada ni ha. Bersepah ni nampak ni. Kenapa? Ow. Kau kenapa? Aduh. Okay, jom lagi, jom. Ulang lagi. Kau kenapa? Kau dah habis. Seronok kan kuda-kuda ni. Tak payah orang tunggang. Duduk kat atas tu diam-diam tu. Ha. Alright. Lagi? Ada ke tak? Ada. Apa pula tak ada? Matilah kau di sana. Ui, kau ajar. Kau kick kuda kau sendiri. Kau ajar. Itu kurang ajar ya dong. Kerasan terhadap haiwan. The Duke's Castle. Hello? Kau ajar aku tembus. Kau mana? Mati kau. Dah, aku tak faham. Kenapa kau tak nak buka pintu ni? Weh, dia keluar lu. Kenapa pintu ni tak macam tak function? Function? Function. Dia tak function. Wak lu tembus. Mampus. Apa benda punya glitch lah tiba-tiba dah. Ada orang ya? Tak ada. Okay. Hai. Mampus itu hang.
tiba dua orang. Okay, jap. Main over je tau. Hai. Apa tu? Apa tu? EXP, EXP. Jatuh ya bang. Kesian. Kau dengan kuda, kau dengan laju macam-macam. Nope, nope, no you don't. Fight like a man. Fight like a man. Sakitnya. Ding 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 ding. One eternity later. Aku semak lah minum zombie ni. Yes! Kita dah siap. Complete. Oh yeah. Dah. Selesai. I mean, banyaklah juga macam Emerald, Mana Steel. I think I can keep like oh, this tu ni. Nanti steel tu bagi kat Johnny ke. Aduh. You know what? Let's go into Discord. Sebab tersilap je malu nak live ni. So, jom kita tengok. By the way, before kita masuk Discord, jom kita tunjuk ni korang. The Laputa. See? Wow. So, this is Laputa 7. Nampak? Kat atas dia ni. Wow, look at that. Sang. Oh, dragon. Alah kecilnya dragon ni. Kecil tapi cantik. Putih. You know, speaking of which, I think I should get my own dragon as well. Kan hari tu kan Panda ada bagi dragon kat kita kan. We should go and check it out. Ha, huh, okay. But before that apa eh? Air ni kita tambah, air ni tambah sendiri je. Nampak? La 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 la. Haa. Saja. Nak tengok Laputa 7 macam mana. So now we have a floating ni. Boleh lawan dengan stalker punya Laputa. Later. So, guys. Kita ada malu kat sana. Malu. Hai. Are you okay? Yeah, okay. Good to know. Aku dah kata dah jangan ketuk. Aku baru nak kata jangan ketuk, dia ketuk dah. By the way, update. So tadi Meera ada buat macam ni, Meera ada buat tempat untuk lembu. Cukup ke ni? Dua ekor, tiga ekor je kot. Tak banyak. Kat sini dia buat dua, tiga ekor. Kat Milo dia buat banyak. Eh, mana ada? Meera cuma masa tu bawa sikit je eh. Dia membiak tau. Aduh, sakit. Tak apa, nanti kita besarkan tak apa sampai ke belakang ni kan. Atap mana, atap mana? Atap. Tak payah, biar dia duduk bawah ni. Duduk bawah matahari. So, kita nak pergi cari lembu apa, Malul? I don't know. Ani? For something. Ani? Oh, Animania. Animania. Fluffy ya ni. Yes, body Ania. Ni ada cheese mold. Yang ni tempat nak simpan cheese nanti. Ni kita buat untuk kandang lembu. And then kita sekarang ni nak pergi ni lah cari lembu kan, Malulan? Yes. Banyak lah lembu kat sini rupanya. Banyak lembu. Hujan pula.
Where is Animania? Oh. Ah, ni! Animania, Animania. Okay. Okay, sekejap. Nak kena cari yang jantan kan? Jantan? Jantan? Ah, tu jantan dia tu. Ah, bukan, ni betina. Woi, betina saja ni mana jantan, woi. Alah, mana jantan? Ui, ni apa hal ni? Animania, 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 Animania. Sekejap, Merah, ni ada yang hitam putih. Mana? Where are you, Malul? Where are you? Where are you? Oh, where are you so far? Oh, Malul! Ah, okay. Eh, banyaknya Animania kat sini. Tak. Ni, ada hitam putih. Hitam putih? I don't know the difference though. The color je dia. Where is the Austin last? Cow. Kenapa? Hitam putih. Animania. Oh, besar juga lu. Why on new one, male? Mana? Jantan tu. Why on new one, male? Mana why tadi? Dia jauh dari yang betina. Ah, ni mak. Oh, dah berhenti dah. Si jantan tu dah berbanyak apa? Banyak. Ni ke? Ni dia punya betina. Ni kat mana? Ha? Malul. Oh, Malul sini. Dia besar. Ni ada masa ni. Hai. Dah kot. Kita biar yang satu coklat. Jantan, dua betina. Tak boleh. Okay. Tak boleh. Sebab tak sama. Okay. Ada yang... Eh, ni. Jumpa ni. Ada siku ni lah. Mana? Ni. Animania. Oh, okay. Wah, dah. Ada dua type dah. Yeay, dua warna. Wait. Aduh, apa? Why are you so lucky today? Cause Animania. Scam! Later that night. Besarnya, mana buat apa ni? Wait, this is... Zombie pigment ground. Merah! Apa dia? It's you, kan? What? Buat apa? I didn't do anything. Torch tu? Torch ni torch lah. Kenapa? Huh? Are you sure? See? This is torch. Torch give you light. Huh? Dia bunyi mana tadi tu? Bunyi apa? Malam ni dengar apa-apa. Aduh. Zombie pigment? Asal ada zombie pigment kat sini? Sini bukan nether ya, Malul. I don't know. Dia buat kat bawah ni. Dekat subtitle on. Kat subtitle on. Oh, cukup satu besar. Bangunan apa Malul nak buat ni? Merah. Aduh. Apa? I tak buat apa-apa pun. Ya Allah, dapat pegang candle ni. Ada bunyi. It's you, kan? Mana ada? The sound came from you. Why the sound came from me? Why the sound should come from me? I don't know. Why should it come from me? Endo. Why? I don't. Aduh. Dahlah, Malul. Ui, Enderman. Enderman, Malul. Enderman lah. Tak nak. Kenapa tak nak? Sekejap, kalau buat macam tu terlalu besar, lupa. Ah, no. Kalau tu buat terlalu kecil. Oh, dia baik-baik tu. Ah, dia baik-baik tu lah. Oi. Oi. Mana dia? Mati. Where is the tengah-tengah? Oh no, where is the tengah-tengah? Malul kira berapa blok ni, Malul? I don't know. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
What? Okay, 24 means 12. Apa tu? Macam-macam bunyi ah. Malam kan? Oh no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. Meera. Ya, ya Allah, nampak tak Meera pegang benda ni daripada tadi lagi. Malu kata Meera. Hey. You can see it here. Aduh, sakitnya. Hei, nasib baiklah aku ada Odin punya ni. Hei. Malu trigger. Malu dah trigger. Okay, bye. Kan Meera kan? Kenapa Meera pula? Ha? Kenapa Meera? Cakap, kenapa Meera? Sebab Meera. Sebab wow, alasan dia bagus eh. Sebab Meera. Si kalau Meera pergi tak ada pun bunyi. Wow. Tadi kan malam. Malu ni. Inilah dia. Tadi malam mestilah ada banyak-banyak bunyi. Hei, malu. Apa nak jadi ni? Ish. You know. Malu kerja. Apa benda? Stalker. Kerja mengajar murid-murid. Tengok ni. Tengok ni. Tu, tengok. Padang Masya. Wow. Dia pakai kepala skripto. Mati kau. Buat banking. Oh, dah ke? Dah. Eh, mana tadi? Meera pakai... Okay guys, tadi stalker beritahu Meera kan. Pakai helmet ni. Lepas tu apa tadi? Right click. Huh? Ah ni, right click mas-mas lain ni kan? Gak what? Mana tu cikgu kumpul. Dalam Minecraft and real life? Eh taklah, dalam Minecraft mana tak cikgu. Macam benda eh? I tak tahu. Oh, aloe vera. Ui, ada aloe vera tu. Okay, sekejap. Apa tadi? Okay. Right click ni kan? Topeng tu kalau Meera bunuh dia balik, dapat balik topeng tu. Ui. Ah, ni ketua dia. Yes. Kita chief sekarang ni. Kosong nak Karina, cerita tak sama Margarita? Ah, Margarita. Ayah Margarita. Hidup kau. Ui. Macam mana nak buat atap sekolah? Mana stoker tahu dua benda ni? Kosong nak Karina, ayah nak sekolah ni. Stoker pakai tu ada stoker pegang terpegang topeng dia ni, Marakoa ni. Stoker try nak klik gua. Tapi kalau dapat topeng ni, pergi jumpa bos dia, dapat ayam yang laser. Oh, dapat laser. Tapi for 20 minutes je. Habis sengsi ada orang ni. Hidup. Oh, banyak follower aku tu. Like this. Mejanya nanti ya, sekejap ya. Jawa aku. Is it too much? Tu dia tengok. Oh cukup kot. Yes, anak-anak buah aku go. And then meja. Come on, anak-anak buah aku. Ketuk dia orang. Meja. Ketuk dia orang ni. Tu dia nampak. Yes. Oh my god, banyaknya. Banyak orang. Kau anjar, kau bunuh. Eh, kau buah anak buah aku, kau anjar. Memang, dia memang babi. Tik. Ya, dia dah persatuan rombongan Cik Kia. And then go sana ke sayo mai dah sekolah dah sekolah dah. Yes. Apa dah? Mal tak tahu siapa. Yes. My own follower. My own follower. Sekarang tak tahu lah. Anda mau kan isi tu komputer curi lah di rumah anda. Oh ya. Rumah panda sisi panda. Hai, assalamualaikum. Mana sihat ke? Waalaikumsalam Nizam. Yes, mana sihat tapi lately sebab mana akhirnya batuk-batuk banyak kali batuk. Tapi sekarang okey sikit. Aduh. Sekarang untuk empat orang satu bulan.
Oh, empat orang satu kumpulan. Can we do that? Atau nanti lah tengok macam ni. Nanti tengok macam ni. Aduh guys, that was so funny man. Hebat juga eh benda-benda ni. So now at least finally we understand the function of this thing lah. So macam cool. So by the way, sorry tadi Malu sebab Malu tengah stream tadi. So kita tak nak lah macam kacau dia sangat kan. Mampus kau. Dah lah, kau bising, kau bising. Kau pun babi juga. Bising dua-dua aku. Serius saya kata, bising gila. Aduh. Tapi interesting tu dapat tahu yang diorang macam boleh apa, dihidupkan semua bila kita pakai mask ni. So macam, so that's the function. So macam like, okay lah. So I think sorry lah, episode ni macam tak banyak sangat apa tak banyak sangat macam benda nak buat. By the way, cik orang nampak oh. Tu sekolah tu. Jap, tu tengok. Hey, ha ni. Tadi Meera terlupa nak rekod ni. So Meera duk tolong Malul apa prepare sekolah ni. Nampak eh. Weh, wei, good. Ni ni kita tulis kan. Lepas tu ni ni lah kita jadi cik, kita jadi anak murid. Assalamualaikum cikgu. So ni abang stalker kita pun tengah tolong siapkan sekolah ni. Nanti kita tengok apa jadi bila sekolah ni dah siap nanti. Tak tahulah nanti Malu nak buat kelas apa kan. But I guess itulah. Dekat atas ni pun Meera tolong pasang-pasangkan apa semua. Tadi pasangkan yang punya ni roof apa semua and blah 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 blah, so on so forth. So guys, I think I'm gonna end the stream. The stream, I'm going to end the episode here dulu. Nanti kita akan cuba. Tak, macam ni. Apa kata macam ni lah. Korang komen dekat bahagian bawah. Komen dekat bawah apa yang korang nak Meera buat in the next episode. Baru best kan. Bagi tu Meera, korang nak Meera apa-apa dalam episode seterusnya. So maybe Meera pilih dalam beberapa challenge and then kita akan tengok apa yang jadi from there. Okay, so I'll see you guys in the next episode. Okay, alright, Johnny will join. Bye.